Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalam Seni hari ini membawa seorang anak seni yang masih muda, yang sentiasa jiwanya bersama muzik sejak di sekolah rendah lagi. Dan namanya mula dikenali melalui industri nasyid di dalam kumpulan UNIC. Selepas beberapa tahun bersama UNIC, beliau keluar pada UNIC dan mula mengorak langkah sebagai artis solo dan juga sebagai komposer. Antara nama-nama besar yang pernah bekerjasama dengan beliau seperti Datuk Siti Nurhaliza, Rosa, Kumpulan Ungu, Liza Hanim, Wani Hasrita dan ramai lagi. Dan beliau kini sudah mempunyai studio sendiri iaitu Artifact. Dan Kalam Seni hari ini bersama dengan the one and only Hafiz Hamidun. Jom kita bersama dengan beliau. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahim. Assalamualaikum, my friend. Ya Allah, apa khabar? Baik. Long time no see. Boleh masuk, eh? Boleh. Allah Akbar. Tak apa-apa, baik masuk. Boleh masuk, eh? Tak ada masalah. Gila, eh? Mana-mana penggiat nasyid, peminat-peminat Hafiz Hamidun mesti teringin nak datang sini. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Saya ni daripada program Kalam Seni. Ya. Yeah. Kita nak sembang-sembang sikit, nak mengetahui lebih mendalam tentang Hafiz Hamidun supaya ramai terinspirasi dalam dunia seni. Boleh? Boleh. So, soalan pertama, kita tunggu tak dah. Kita tak tanya, alam, kita tak ada mukadimah-mukadimah panjang ni kan. Tak nak minum air ke? Kejap lagi. Okay. Gini. Okay. Alang-alang dah duduk di office Artifact ni kan, okay, dah di hadapan Hafiz Hamidun. Orang Perak kan, belajar di MRSM Kulim, PDRM kan? MRSM PDRM Kulim, sekolah menengah di Teluk Intan. Okay, adakah masa tu dah bernasyid? Saya ni sebenarnya, saya memang penyanyi. Saya penyanyi sekolah. Penyanyi sekolah? Maksudnya bukan nyanyi nasyid je. Boria. Asalkan muzik, Hafiz Hamidun. Asalkan muzik, Hamidun. Masa saya zaman sekolah rendah lagi pun, cikgu selalu memuji. Cikgu disiplin saya, selalu marah budak-budak lain sebab menyanyi lagu Negaraku tak semangat. Oh. Tak macam Hafiz. Dia corner kot juga. Dulu bukan nama Hafiz Hamidun lah. Dulu nama Hafiz je, sebab nama saya Muhammad Hafiz bin Hamidun. Ya, betul. Saya perhatikan apa-apa pun bila saya nyanyi lagu, walaupun nyanyi Negaraku, mesti nak nyanyi harmony. Oh. Mungkin dekat situ, orang kata minat kepada nyanyian berharmoni tu muncul. Masa tu sekolah menengah dah lah. Sekolah rendah. Maknanya sekolah rendah dah kena harmoni. Dah, saya dah boleh buat dah. Masa serius? Dah jam 4, first voice, second voice. Boleh, second voice semua. Basically second voice lah. Negaraku tanah tumpah. So, jadi kita macam outstanding sikit daripada orang lain. Jadinya, masa tahun 96, masa tu kemunculan Raihan. Betul, Raihan. Brothers. Rabbani selepas tu lagi. Yes. Antara dua kumpulan, saya ingat masa tu memang Raihan lah yang paling paling menyerlah tu. And dengar pula lagu dia, harmony complete and perfect. Jadi kebetulan masa tu saya ingat masa saya masuk ke sekolah asrama, saya cakap dekat mak ayah saya lah, boleh tak saya nak walkman? Dua kaset yang saya beli. Dua kaset. Siapa-siapa yang saya menonton ni tak kenal kaset, maknanya ketahuilah anda masih lagi BBNU ya. So, dua kaset yang saya beli tu, sebab masa tu tengah in, jadi memang kita beli kaset Raihan dengan kaset Brothers. Kaset Brothers yang cover macam bumi, lepas tu muka seseorang Yasin pakai kopi yang warna-warni tu kan? Lagu Teman Sejati lah. Teman Sejati lah. Sebabnya dia macam Brothers, macam muda sikit. So macam, yalah, kena macam lah, kena dengan kita. And video klip dia pula dekat UIA kan, tak silap kan? Lebih kurang gitu kan. Tapi itu masa di awal-awal. Jadi maksudnya, masa saya sekolah menengah pun, saya memang penyanyi sekolah pun. Again, saya kata, DK Barat saya nyanyi. Boria masuk. Boria masuk. Nasyid masuk. Wakil sampai peringkat kebangsaan semua masuk. Kan? Maksudnya nyanyi semua. Di zaman sekolah, saya lah jurulatih. Saya akan latih kalau tim nasyid, saya lah akan jadi jurulatih. Jadi cikgu saya, dia senang.
lepas habis tu kita menang sampai masuk di peringkat kebangsaan. Jika kalau MRSM PDRM masuk tu, sekolah lain tengok. Sekolah yang takut lah. Dia kata, tak apa, kita kira main jalan-jalan lah ya. Tapi kita masa tempat tu, pertama tu kira tak ada dah. Tapi masa tu bukanlah kita berniat nak jadi artis, tidak. Sebab saya minat menyanyi, tapi masa tu saya punya minat tu, ya, kita belajar kan, jadi tidaklah kata fokus nak jadi penyanyi ke apa, tidak. Bukan nak jadi komposer ke, memang tak langsung terlintas benda tu. Benda tu sikit-sikit bermula masa saya masuk di matrikulasi UIA. Section 17. Section 17. Sebelah Masjid Kuala Islam Malaya. Betul. Jadi masa tu nak tak nak kena nyanyi nasyid. So macam mana boleh terjebak dengan NIC? Terjebak oh. Terjebak tu kan. Saya kata masa saya masuk, sebenarnya dia macam inilah. Masa saya umur 16, 17 macam tu, form 4, form 5 macam tu. Masa tu dah mula dah minat lagu-lagu nasyid, minatlah sebab kita suka buat voicing, harmony semua kan. Dan bila saya masuk UIA, saya diperkenalkan dengan kumpulan UNIC, jadi macam fikir, macam benda tu jive tau, dan dia macam jinx, orang kata jinx lah kan, macam, okey rupanya ngam. Memang masa tu, ni kena nyanyi lagu, lagu Hijaz, lagu apa semua kan. Dia ada satu orang member lain dekat toilet yang sebelah, asal mandi. Dia akan sambung, dia akan spare. Macam dia akan paring tau. Lepas tu buat harmoni pula kan? Tapi tak pernah tahu, kita tak adalah ketuk kan? Pelik pula kan? Pelik pula. Rupa-rupanya, apparently saya kata, akhirnya saya jumpalah berada yang itu. So kata, okey, kita buat grup nasyid lah. Dan maka bermulalah kisah UNIC. Ya, itu betul-betul U and I? Memang C. In the toilet. Semua kena ada IQ lah. Kena ada IQ. Okey, kita akan sambung lagi kisah UNIC sampailah ke pengakhiran. Tapi Samido dalam UNIC, tapi kita rehat dulu. Sebab lepas ni kita nak pergi interview di studio pula kot. Bersama dengan Hafiz Samido. Okey. Silakan. Studio ni sejak bila? Studio ni dari tahun 2011. 2011? Saya ikutkan dalam ni, antara orang yang pernah menyanyi dalam ni, Datuk Siti kan? Wani Hasrita. Siapa lagi? Liza Hani, Mera Fazira, lagi Ernie Zakri, semualah. Bangga. Kalau overseas punya guest kita ada siapa? Ungu pernah buat kat sini. Serius lah. Jadi tu lah. Dan semua tu yeah. Of course dia bermula dengan yang kita cerita tadi lah. Kan? Okay, sebelum kita sampai ke buka studio ni kan. Yes. Sebab ada kisah menarik kot yang saya nak korek daripada Hafiz Hamidu. Okay. Kan menyanyi dalam tanah tadi kan? Kan bentuk kumpulan, kemudian menjulang nama UIA Matrik masa tu kan? Betul. Ada tak kumpulan nasyid UIA anda kat situ macam tergugat, macam Husaini? Apa nama kumpulan masa tu? Matrik Idol. Matrik Idol? Tak ada apa pun, sebab masa tu lah saya ingat masa zaman tu ada dekat TV ya, ada rancangan-rancangan yang nama-nama macam tu lah. Akademi tu lah. Madam Malaysian Idol, ada AF lah, apa semua kan. Jadi kita kena bagi nama. Saya ni memang suka out of the box sikit lah. Kita tak nak pakai nama Al-Matrik pula. Al-Jami'ah. Dia Hafiz Hamidul punya style, dia kena lain macam sikit. Dia kena hipster lah. Okay, artifacts. Saya sedih sebabkan keberanian tu lah. Maka Hafiz Hamidul dengan beraninya naik ke pentas, menunjukkan diri di hadapan Hijaz. Apa cerita dia tu? Itulah cerita dia. Sebab masa memang selalunya kita tahu memang dia orang ni akan panggil siapa yang nak nyanyi sama. Masa tu konsert Hijaz lah. Konsert Hijaz dengan Inti. Jadi saya memang dah diwar-warkan dah. Selalunya Hijaz akan panggil seorang, dua. Seorang lah biasanya. Tak pernah lah dua. Tiba-tiba malam tu ada dua orang. Dia panggil dua kali. Kali pertama masa tu, saya terlepas. Hamidul menjadi audience ke menjadi saya komiti? Saya jadi komiti. Jadi komiti pun mesti ada motif kan? Ada. Sebab saya nak jumpa intim lah. Sebab tak jadi komiti? Saya jadi komiti. Kerja apa masa tu? Jadi ditugaskan sebagai? The special task. Tugas-tugas khas? Tugas-tugas khas. Dia memang khas betul lah malam tu. Saya akan jadi pegawai untuk intim ke pegawai. Iring artis kan? Sekali, apa? Pegang melon? Kena pegang melon. Pegang melon. Sebab,
masa tu semua semua job lain semua dah ada. Saya kena ambil je lah apa-apa kerja yang ada. Yang penting kan. Aku boleh pergi konsert. Yang ada boleh pergi konsert, boleh tengok kan. Sebab kita nak involve kan. Kemudian bila dipanggil naik atas pentas tu, saya pun naik dengan bawa-bawa balon sekali. Kan saya pun nyanyi lagu Hijaz, kebetulan lagu album album tu nama je, album Jalan Bahagia, ada lagu Sumayyah, ada lagu saya memang tahu semua lagu dalam dalam diri. So saya nyanyilah lagu Dia Kekasih Allah. So jadi Hijaz macam agaknya betul budak ni. Siapa ni? Mungkinlah. Mungkinlah. Ha, sebab saya minat menyanyi. Yeah, yeah. Kan? Saya kata saya tak kata saya bagus. Tapi saya ada cara nyanyian saya dan dan saya suka menyanyi dengan dengan cara dan karakter saya lah. Tersendiri. Ha, kemudian dipanggil untuk datang. Dia bagi tahulah apa kita ada plan untuk ganti untuk masuk apa. Masuk NIC. UNIC and so on kan. Dan tak lama lepas tu dia orang open untuk recording dengan UNIC. Dan macam itulah. Itu itu masa tahun 2002, 2003, 2004, 2005 sampai 2006. So fast forward. Ya. Yeah. Maka 2006 adalah tahun terakhir Hafiz Hamidun bersama UNIC. Sebab kontrak saya dah habis. Kontrak habis. Ah. Okey. Dan habis tu terus solo. Bergerak solo. Dia gini, Hafiz. Ah. Sebab masa tu saya ingat dalam industri nasyid, tak ramai tau artis nasyid yang survive solo. Okay. Kalau ada pun Yasin. Yasin lah. Lepas tu Yasin. And then tiba-tiba muncul Hafiz Hamidun. Sebenarnya masa lepas saya habis dengan UNIC tu, tak ada perancangan pun. Nak buat, nak jadi penyanyi solo. Tak ada. Tak ada perancangan? Tak ada. Serius lah. Memang tak ada perancangan. Sebab masa saya dah sambung belajar kan. So saya kata, saya terpaksa carry on lah. Masa tu ambil music di UiTM. Ambil music di UiTM. So saya kata saya kena whatever it is, saya dah commit dengan study ni, tapi saya tak boleh buat sebab separuh kaki dah terlibat dengan dunia orang kata muzik nasyid kan. Yeah. Jadi saya kata setiap hujung minggu memang ada show orang panggil kan, walaupun solo pergi. Sebab saya kata zaman saya remaja, saya bukan macam remaja yang lain. Saya dah bekerja. Jadi saya kata saya boleh kira masa saya dekat UiTM tu, berapa hari yang saya tidur di hostel. Sebab saya dapat hostel. Saya dapat duduk hostel untuk tahun yang pertama. Masa tahun yang pertama tu, saya kata saya boleh kira lah berapa hari saya tidur di hostel sebab... Sibuk lah. Selain daripada tu, kalau habis je show, saya akan balik tidur dalam kereta. Di luar UiTM. Saya kena buat something because saya dah ada kereta, saya dah ada tanggungjawab, saya dah ada kerja. At the same time, saya tengah belajar. So, nak tak nak, saya kena buat sesuatu untuk pastikan apa yang saya buat ni seiringan. So, saya dah tak boleh duduk hostel, saya kena duduk kondo lah. Saya sewa kondo. Macam tu lah. Kenalah sebabnya saya kena keluar daripada hostel untuk memudahkan pergerakan saya kan. Jadi, nak duduk sana bukan boleh minta duit mak ayah saya. Okay. Tak boleh. Sebab, saya ingat ayah saya memang marah saya. Kan? Kau ni macam anak menteri. Ayat dia. Pakai kereta. Belajar ni tapi pakai kereta. Dah pakai kereta tapi nak duduk sini. Di situ saya kata, saya rasa saya kena buat sesuatu untuk pastikan saya boleh tampung perbelanjaan. Dah ada kereta, nak kena bayar sewa rumah, belajar lagi. Maksudnya bukan untuk hanya survive, untuk survive. Bukan hanya show, adalah show tapi tak adalah banyak. Sebab kita tak keluar album lagi. Yeah, tak boleh lah nak nyanyi lagu UNIC. Saya buat TV host. Maksud tu hostel macam apa? Forum Perdana. Sebab saya pun pernah host itu. Lepas tu saya berpindah ke stesen TV. Dan saya dikabarkan ada pengganti. Rupanya Hafiz Hamidun. Yang penting saya dapat pendapatan. Sebabnya at the same time, saya kata komitmen tu dah memang saya belajar daripada zaman saya remaja tu kan. Macam mana Hafiz Hamidun memastikan you maintain relevant in the industry? Sebab kalau nasyid kita faham, ini dalam genre pop. Yeah. Kompetitor bukan kaleng-kaleng. Okay. Nak kata macam mana nak maintain nama kan? Actually, that's why saya kata at the end of the day, apa yang kita buat tu, kita boleh match ke tidak dengan apa yang orang nak. Jadi, saya tak nak bersaing dengan mana-mana, dengan siapa-siapa. Sebab saya ada, saya punya cara saya sendiri. Saya kata saya bukan buat sesuatu tu untuk lawan orang tu, untuk lawan orang ni. Kalau kita nak lawan,
takkan berjaya. Okay. Kan? You jangan lawan. So do your best. Jadi orang yang pertama buat, you be the trendsetter. Ni dia. Sebahagian eh. Sebahagian daripada untuk kalangan seni je kita bawa ni. Untuk kalau oh masya-Allah. Tadi bawa macam ni. Taru. Okey, antara yang menarik mata saya ini. Anugerah Industri Muzik 2008. Oh, ini memang lama. Susunan muzik terbaik di dalam lagu. Yeah. Bukan bahasa Malaysia. Lagu apa? Lagu album saya lah. Sebabnya saya buat lagu ada English song. Oh, English song. English song. 2008 eh. Dah berkarat dah tu. Dah berkarat. Oh, itu lagu semua. Okey, yang ni berkilat lagi. Ada kilat lagi. Anugerah Industri Muzik 22. Lagu ini nasyid lagu, terbaik. Mikra Cinta. Mikra Cinta. Oh, ni yang Dato' Siti ni kan. Okey. Yang ni. Berderet yang kata sebut tadi. Ni antara lah. Ni di antara. So, daripada tahun 2009, 10, 11, 12 tu saya untuk komposer muda berpotensi ataupun top young komposer. Masa ni muda. Muda. Sekarang tak muda ke? Kan muda lagi. Kan. Lepas tu dapat juga. Jadi ini ada anugerah-anugerah lain-lain. MACP pun banyak setiap tahun pun ada buat pertandingan. So macam bukan pertandingan maksudnya. MACP ni the best thing is semua lagu yang diterbitkan untuk tahun tu mereka akan nilai professionally. Professionally maksudnya tak kira lagu-lagu apa pun. Maksudnya siapa je komposer-komposer di Malaysia yang buat lagu. Jadi saya kata alhamdulillah, saya kata saya cuma buat ikut suka saya je. Saya ikut feel. Okey, dia gini, anugerah kerana muzik, daripada anugerah muzik ni faham lah kan, komposer, anugerah muzik. Yang aku tak faham ni, Provima ni. Kan? Semua nak buat. Professional Film Workers Association of Malaysia. Yeah. Best audio. Ini untuk filem Nur Kasih. So saya buat sound dan juga saya buat scoring untuk filem ni. Filem score ni. Adalah beberapa lagi filem yang saya kata fasa tu saya dah lalu dah. Maksudnya buat filem tu dah tak tidur 3 minggu sudah. Sudah. Kan, klien nak tengok ni semua dah. Maksudnya maksudnya kita nak rasakan macam bila dah ada buka studio ni boleh tak boleh. Jadi saya belajar. Yang saya terkesima ialah ya. Ikim. Okey. 1 2 3 4 5. Ada lagi kat sana kan? Sana pun lagi. Berderet-deret. Media sosial pun Ikim nak bagi. Sampai Ikim bagi anugerah. Media sosial terbaik 2019. Ambil semua. Kan? Macam mana Ikim membantu memartabatkan Nasir Nasyid? Sebenarnya sebagai radio Islamik, yang kita kata Islamik kan, jadi memang radio Ikim ni dia jadi orang kata kalau kita nak validate diri kita untuk lagu-lagu nasyid dan sebagainya, kena adalah kerjasama yang kuat dengan media kan. Jadi sebenarnya saya tak pernah lah kata saya cuma fokuskan pada satu radio saja, tapi bila Ikim, siapa lagi nak menyokong karya-karya seni nasyid tempatan khususnya kan. Jadi saya rasa banyak bagi bantuan dalam saya punya karya lah, termasuklah semua pihak dari segi agensi kerajaan, FINAS dan sebagainya. Semua tu memberikan orang kata sokongan dan dukungan dan juga menjadi sebahagian daripada perjalanan hidup saya. Tak kira sama ada stesen TV swasta. Saya kata banyak. Saya kata saya boleh ingat semua nama orang yang terlibat dalam membantu saya, sebab ini bukan kerja saya. Kalau tidak kerana contohnya kalau tidak kerana Puan Jannah yang mainkan muzik video saya, yang yakin rasa boleh main kot muzik Zikir ni dalam padahal dia bukan selebriti ke apa, tapi namanya diingati. Jadi bila saya kata saya boleh ingat semua orang yang terlibat dalam karier saya. Jadi sebab kalau saya bukan buat, yalah sebagai nasihat sikit lah, bukan kata macam kita kata alang-alang apa pesanan Hafiz kepada pesanan, generasi-generasi muda yang nak berada dalam industri muzik, industri seni ni. Kita maksudnya kita nak berjaya ni bukan pasal kita nak nama, bukan pasal kita nak kejar populariti. Kan, kita buat sebab kita kena ikhlas. Saya kata bak saya kata tadi, saya boleh ingat semua nama orang yang terlibat dalam karya saya sebab semua tu memberikan tak banyak sikit dalam membuka minat saya. Saya ingat contohnya dulu sebelum saya Amin ingat masa saya nak keluar album saya yang album solo, saya tak ada duit pun. Saya tak ada duit. Serius lah. Duit tak ada. Tapi buat demo pakai laptop bodoh ya. Akan ada mikrofon apa? Ya. Yeah. Mikrofon ada beli kat Loyat. RM50. Macam mana nak buat demo
saya balut pakai tisu. Tapi kita happy because kita tak masalah, kita nak buat demo je. Bila saya balut pakai demo, saya ikat pakai getah, saya bagi dengar kat kawan-kawan, Dakmi, dengar, Dakmi bagi saya hadiah mikrofon. Tidakkah tindakan itu bawa kesan pada saya? Saya sampai hari ini saya kata, kalau Dakmi ingat, dia pernah bagi saya, Abang Dakmi pernah bagi saya mikrofon. Jadi dia kata, apa simboliknya tu? Bukan pasal, mungkin dia lebih arif masa tu, dia kata macam, ni mikrofon apalah. Kesian budak ni mikrofon celah mana. Maksudnya, untuk adik-adik, maksudnya generasi akan datang yang nak mulakan dalam bidang seni ni, you kena buat. You jangan fikir, you tak ada ni, you tak boleh berjaya. Apa juga pun sekali, bila kita dalam bidang kreatif ni, nama pun dalam bidang kreatif, kita kena berusaha buat apa saja. Saya kata, kalau dalam bidang kreatif ni, kalau kita suka, tak tidur 3 hari, 3 malam pun, kita boleh tersenyum dengan hasil tu kan. Jadi, jangan buat pasal nak kejar populariti, jangan buat pasal nak kejar penganugerahan dan sebagainya kan. Jadi kita buat kerana kita ikhlas dan jujur dengan karya kita. InsyaAllah. Fahmidon, yeah. Terima kasih kerana bersama dalam Kalam Seni. Terima kasih. Moga terus sukses, insyaAllah. Dan pada anda semua, di dalam kita nak mencapai cita-cita dalam seni, seperti mana kata Hafiz tadi, ikhlas dan buat kerana passion. Dan passion itu adalah sesuatu yang kita nak tidur tu rasa macam tak boleh nak tidur. Sampai siap. Itulah passion. Jumpa lagi. Saya Amin Idris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini terdapat ni. Ya kafi, ya hafiz, ya syafi, ya Hafiz, ya Syafi.